Industri farmasutikal antara penyumbang kepada prestasi ekonomi negara. Malaysia yang menjadi pelopor utama dalam industri ini mengintai potensi yang lebih besar apabila ia turut mengutamakan status halalan toyiban. Salah satunya Pharma Niaga Manufacturing yang menerima pengiktirafan menerusi Global Halal Award. Global Halal Award Anjuran Asia Pacific Business Council for Sustainability and the Leadership Post mengiktiraf Pharma Niaga Manufacturing sebagai Excellence in Pharmaceutical. Dengan penerimaan anugerah Global Halal Excellence Award pada malam ini untuk Pharma Niaga Manufacturing, saya percaya ia memberi satu bukan saja pengiktirafan kepada Pharma Niaga, bahkan juga menjadi satu inspirasi kepada pasukan yang memastikan dari konteks pengilangan itu end to end daripada sumber bahan mentah sehinggalah prosesnya sendiri itu semua diadakan dalam keadaan halal dan toyiban. Sementara itu, salah satu penggiat dalam industri penjagaan kesihatan, Andorra Women and Children Hospital, turut menerima anugerah menerusi Emerging Women Entrepreneur of the Year. Sebelum ini kami adalah entiti yang kecil, baru sahaja setahun jagung. Tetapi dengan anugerah yang kami terima ini telah meletakkan kami sebaris dengan healthcare industri yang lain. Global Halal Award dan Global Business Leadership Award 2020 dirasmikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof baru-baru ini di Putrajaya.